Dalam pada itu, di Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Kuantan Pahang sebentar tadi telah berlangsung sidang media khas oleh Datuk Seri Dr. Salehuddin Ishak mengenai kemangkatan baginda. Jadi untuk perkembangan di Pejabat SUK Negeri, kita bersama Ayu Norihan Saleh. Silakan. Terima kasih rakan setugas Miza di Angkasa Puri. Saya kini berada di Wisma Sri Pahang. Sebentar saja tadi berlangsungnya sidang media oleh Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Dr. Salehuddin Ishak. Dan menerusi sidang media itu, beliau mengumumkan bahawa Kerajaan Negeri telah pun berkabung bermula hari ini sehingga 12:30 hari hari Sabtu nanti. Dan tiada hiburan dibenarkan di negeri Pahang. Perkabungan negeri berlangsung selama 40 hari bagi rakyat negeri Pahang dan bagi kerabat ia berlangsung selama 100 hari. Mulai hari ini juga, bendera kibar separuh tiang bermula hari ini sehingga 12:30 hari esok, iaitu selepas pemakaman. Difahamkan jenazah Sultan Haji Ahmad Shah, Sultan Pahang V, tiba di perkarangan Tentera Udara Diraja Malaysia selepas asar sebelum dibawa ke Pekan Istana Rong, Balai Seri Istana Pekan selepas asar nanti. Dan ziarah dibenarkan kepada semua rakyat Pahang dan bermula petang ini sehingga pagi esok, dan perlu memakai pakaian hitam, iaitu baju, seluar dan tudung berwarna hitam, keseluruhannya berwarna hitam untuk menziarahi jenazah. Solat jenazah juga akan dibuat pada petang ini sehingga 11 pagi esok, dan setiap masjid juga telah diarahkan untuk melakukan solat jenazah bagi menghormati Sultan Haji Ahmad Shah. Sekian dahulu laporan saya dari Wisma Sri Pahang, kembali bersama rakan tugas Miza di Angkasa Puri. Silakan.